Ha, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Jadilah ni Farid lama dah tak berbelok dengan guru kita ni. Jadilah ni kepada guru kita Farid berada bersama dengan Zumas, dengan Izzat, dengan T, dengan siapa tu juga ambil tu. Ya kawel lah busy. Jadi dalam ni jap kita menghala ke mana jap lagi jap. Menghala ke Jelawat Bacok untuk buat entasa di UMK Bang. Kamu hamba tu. Jelawat. Jadi kepada guru kita ni ialah kata rutin hari selain daripada kontinji dia, selain daripada kita tunggu padan ni lah kita bersama dengan Zumas-Zumas kita. Jadi kepada guru kita terus kejar Zumas kita duduk mana pun dia lah ni berkeliaran di seluruh Kelantan ni. Pakak-pakak aku kata kalau duduk depan muka pintu kat buka pintu rumah, kalau duduk di nela, duduk di nela tu tengok kata kereta warna merah, kereta Zumas itulah kereta berpanggil Hot FM Kelantan. Jumpa lagi di next vlog. Assalamualaikum. Bye bye.